Sebuah pesawat Boeing 737 MAX milik American Airlines melakukan pendaratan cemas di Lapangan Terbang Antarabangsa Newark selepas mengalami masalah enjin semalam. Pesawat membawa 95 penumpang bersama 6 anak kapal itu berlepas dari Miami dan dilaporkan mengalami masalah enjin ketika dalam penerbangan. Ia sekaligus mendorong juruterbang mematikan satu enjin ketika di udara sehingga ia mendarat dengan selamat. Menurut pentadbiran penerbangan persekutuan FAA, satu enjin pesawat itu terpaksa dimatikan juruterbang selepas mengesan masalah padanya. Bagaimanapun, ia berjaya mendaratkannya dengan selamat. FAA berkata pihaknya akan menyiasat perkara itu ketika American Airlines mengesahkan masalah itu berlaku akibat isu tekanan minyak enjin dan bukan kegagalan Maneuvering Characteristic Augmentation System atau MCAS yang sebelum ini mengakibatkan pesawat terhempas dan membunuh seramai 246 orang.